Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin, nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Alhamdulillah kita dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir Surah Yusuf. Surah Yusuf, surah yang ke-12, juzuk yang ke-13, ayat 102. Tafsir pimpinan Ar-Rahman Jawi, muka surat 461. Ayat ini boleh dikatakan episod yang ke-19 dari surah Yusuf. Kisah Yusuf telah berakhir dengan 101, tapi ayat ini macam kesimpulan kepada apa yang telah disebut dalam kisah yang panjang itu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. Balik pada ayat 102. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian, dalam episod yang ke-18 kita sudah sebut tentang setelah pertemuan di antara Yusuf dengan ayah dia, dengan keluarga dia belaka, maka Yusuf akhiri dengan doa, Rabbi qad ataitani minal mulk. Kita dah bincang berapa perkara doa Nabi Yusuf AS itu. Alhamdulillah telah pun kita huraikan. Kita kata Masya Allah, itulah doa yang terbaik di akhir hayat kita. Kita minta kita mati dalam keadaan beriman, muslimin, dan bangkit esok bersama dengan orang saleh. Alhamdulillah. Kemudian penutup kepada kisah-kisah yang tersebut, Allah kata, Zalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik. Kisah Nabi Yusuf yang terperinci daripada awal surah ayat 4 sampai 101. Yang demikian ialah dari berita-berita yang gaib
yang kami wahyikan ataupun wahyukan dia kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedang engkau tidak ada bersama mereka ketika mereka sepakat mengambil keputusan hendak membuang Yusuf ke dalam perigi. Mu tak ada masa tu. Dan ketika mereka menjalankan rancangan jahat terhadapnya untuk membinasakannya. Itu dalam Quran sebut. Karena itu kata di para ulama, nak senang cerita Quran ni, fihi naba'u man qablana. Dalam Quran ada cerita orang dulu, cerita yang berlaku, dan cerita yang akan datang. Semua ada. Itu dia panggil benda-benda ghaib. Tak ada siapa tahu kecuali Allah. Mana Nabi? Nabi tak baca buku pun dia. Tak ada pun dia pergi jumpa dengan orang ngaji sana sini. Tak ada. Tapi dia boleh cerita benda yang pelik. Kenapa? Sebabnya nuhihi ilaik, kami wahyukan kepada kamu. Tengok nota di bawah. Mulai dari ayat ini, firman Allah Ta'ala ditujukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam ayat ini ditegaskan bahawa kisah Nabi Yusuf alaihissalam yang telah diceritakan dengan panjang lebar ialah dari perkara-perkara gaib kerana berlakunya pada zaman yang telah lalu, berapa ribu tahun jarak di antara Nabi dengan Yusuf. Jika kisah ini tidak diwahyukan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentulah ia tidak mengetahuinya. Sebab yang satu dia tak baca, satu lagi dia tak pergi mengembara, pergi cari maklumat, tak ada. Jadi macam mana dia nak tahu? Dan apa yang telah diceritakan mengenai Nabi Yusuf dalam Quran itulah sahaja yang benar. Hak tak ada cerita, hak kita dengar cerita pelik-pelik Israiliyat, kan? Banyak dah kita sebut sepintas lalu lah cerita Israiliyat tu. Tak sebutkan, takut orang lain sebut, tanpa kritikan, kita kata susah. Semua tu cerita-cerita, ada yang diceritakan dan ada yang berlaku kekarutannya terhadap Nabi Yusuf alaihissalam. Jadi kita jangan buat cerita novel lah, cerita Nabi. Maka apa yang diwahyukan oleh Allah Ta'ala itulah yang benar. Dalam ayat ini para jemaah sekalian, kita tanda ayat ini mengisbatkan kenabian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala sebut apa dia? Nuhi ilaik, kami wahyukan kepadamu. Kami wahyukan kepada kamu, maka itu dia panggil menyatakan Nabi kita tu memang Nabi. Tengok ayat yang seterusnya. Wa ma aktsarun nasi walau harasta bimu'minin. Dia panggil hadza al-intiqal, berpindah daripada cerita-cerita mari kepada cerita kita. Makna perangai tu sama je. Golongan yang mendustakan ayat Allah Ta'ala zaman Yusuf ke zaman siapa sama. Dan kebanyakan manusia tidak akan beriman walaupun engkau sangat-sangat ingin supaya mereka beriman. Nak setara mana beriman, mereka tak nak beriman, tak jadi juga. Tengok nota di bawah. Yakni mereka tidak akan beriman kerana kedegilan dan kekufuran mereka yang telah sebati. Allahu Akbar. Itu yang kita takut hari ini. Manusia tak beriman bukan sebab tak tahu Nabi benar, bukan tak tahu, tapi memang keras kepala. Begitu dia kata. Bukan tak tahu, tapi dia keras kepala. Habis kita nak buat macam mana? Orang keras kepala kan. Allahu Akbar. Kata di Syaukani kata, wa ma aktsarun nas al-mu'asirin laka ya Muhammad. Kebanyakan manusia yang ada di zaman Nabi, geng-geng Abu Jahal, Abu Lahab, tak beriman. Atau ma aktsarun nasi 'alal umum, manusia umumnya
Kalau kita tengok sampai hari ini, bilangan umat Islam dengan bukan Islam, mana ramai? Ramai hak kafir. Itu realiti lah. Walaupun kamu semangat setara mana nak bagi hidayah, ceramahlah kita sana sini, orang hak dengar kata tak ramai. Nasib lah. Dipanggil nasib lah kita. Dalam suratul An'am 116 Allah kata wa in tuti aktsara man fil ardi yudilluka. Kalau mu ikut orang ramai, mu sesat. Ini kita tadi kata kebenaran itu bukan duduk semata-mata tengok orang ramai, tapi kebenaran itu duduk di fakta. Yang benar itu benar, yang salah itu salah. Kalau mu ikut orang ramai, tak ramai orang Islam lah kekalah, benar puak lain. Waktu kita anjurkan majlis ilmu di masjid dengan tempat pusat maksiat, beratus kali ganda lagi ramah hak dia. Dia boleh penuh stadium, kita nak penuh surau pun tak lepas. Allahu Akbar. Ini lagi sifat Nabi. Wa ma tas'aluhum 'alaihi min ajr in huwa illa dzikrun lil 'alamin. Tak ramai orang ikut mu, padahal engkau tidak meminta kepada mereka sebarang bayaran tentang ajaran Al-Quran. Meminta upah pun, tapi dah orang tak sikut, nak kata apa? Sedang Al-Quran itu tidak lain hanyalah peringatan dan pengajaran dari Allah bagi umat manusia seluruhnya. Ingat molek, Quran ni Allah Ta'ala mari supaya menjadi peringatan, hidayah, petunjuk kepada manusia seluruhnya. Apa boleh buat? Nasib malang, bukan salah ibu mengandung, salah tak jumpa jalan. Tak jumpa jalan, terkandahlah dia di tengah jalan. Na'udzubillah. Jadi kita yang banyak dah kita baca dalam kisah-kisah yang dulu, dalam surah Yunus, dalam surah Hud sebelum ini, semua nabi-nabi wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajri illa ala Allah in ajri illa ala Rabbil Alamin. Semua mengatakan aku tak minta upah, tak minta bayaran, tak minta balasan. Balasan aku Allah Ta'ala yang beri. Namun begitu orang tak nak juga. Nasib. Allahu Akbar. Maka Allah kata kepada kita, kebanyakan manusia tak mau ikut. Nak kata apa? وَكَأَيٍّ مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. Dan berapa banyak tanda-tanda kekuasaan Allah di langit dan di bumi. Kita duk tengok kuasa Allah. Hari ini kuasa Allah Ta'ala dia nak turun hujan. Pihak kaji cuaca boleh cerita kepada kita, dijangka angin mari daripada situ dari sini, menghala ke sini, dan dijangka turun hujan pada sekian-sekian hari bulan, masa sekian-sekian. Mereka boleh cerita tapi boleh sekat. Gi bisik ngawan, buat lari-lari, banyak dah hujan sini ni. Penat dah orang sini ni, tenggelam air habis dah. Jadi tak banjir tahun ni beberapa negeri memang luar biasa lah, luar biasa. Sebagaimana yang telah berlaku kita di sini pada akhir 2014. Hari ini sahabat-sahabat kita di Kemaman, di Pahang sebahagian. Jadi pelik. Setengah tu di luar jangkaan. Orang jangkaan lain sini gila, nak kata apa? Itu semua kuasa Allah Ta'ala. Mu tengok di langit tak mampu nak. Tak mampu kita. Kita mampu berdoa, Ya Rabbi, berhentilah hujan ni. Kuasa Allah. Bumi sama juga, tak nak buat apa kita. Mu tengok yang di bumi, yang mereka menyaksikannya berulang-ulang semasa mereka pergi dan datang. Pergi ke Syam, pergi ke Yaman, rihlatus syita was saif. Sedang mereka tidak juga menghiraukan dan memikirkannya. Tak mikir juga. Tak usah kata apalah. Zaman kita ini pun tsunami mari, gempa bumi mari, banjir mari, tanah runtuh sana sini. Duduk di pusat pemindahan banjir PPS. Hak tak semaya situ juga. Nak kata apa?
Kadang-kadang imam rasa sedih di antara satu tempat. Ini dia cerita kepada anak, kita pun tak nak sebutlah nama masjid mana. Dia kata penuh di masjid ni orang duduk penumpang masa banjir. Tengah nak semaya jemaah, lori siapa nak bagi bagian ni, tobik habis dia tinggal berapa orang dalam masjid. Kita kata Masya Allah, Tabarakallah. Banjir belum lagi menginsafkan mereka. Putus hubungan di antara manusia, tak nak pergi air penuh, tak menginsafkan kita, apalagi nak insaf. Sama juga Tuhan sebut di sini, mu lalu pergi sana pergi sini, tengok apa yang ada di bumi, kebinasaan kaum-kaum yang zalim. Lagu itulah juga. Rugilah kita. Allah Ta'ala hantar bagi peringatan. Kalau kita bahasa kita kat Tuhan kutil, rak pulah sikit, tak sedar juga, takkan nak tunggu kena berat lagi. Na'udzubillah. Jadi patutnya bencana yang sedikit ini menjadi pengajaran kepada kita. Jangan tunggu bencana yang besar baru kita nak belajar. Tak. Tapi itulah ketetapan Allah Azza wa Jalla. Pergi sana sini tak ambil pengajaran. Allahu Akbar, rugi kita. Tengok ayat 106. Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Allahu Akbar. Dan orang-orang yang beriman kepada Allah, tengok ni, orang yang beriman kepada Allah, kebanyakan mereka tidak beriman kepada Allah, mereka mempersekutukannya juga dengan yang lain. Ini penak sikit ni. Ada orang yang beriman, dia tahu ada Allah, tapi dia juga pergi buat amalan-amalan syirik terhadap Allah Azza wa Jalla. Ini yang kita takut. Dengar ni tuan-tuan dan puan-puan. Tengok nota bawah 432. Yakni walaupun kebanyakan mereka beriman kepada Allah, dan dalam pada itu mereka tidak sunyi dari perbuatan syirik. Na'udzubillah. Hati-hati kita. Syirik dalam mengakukan ibadat kepada Allah Azza wa Jalla, ini yang kita bimbang. Kan? Kenapa tak bimbang? Kita ingat kita beriman solid, total kita mukmin, tapi rupanya dalam hati kita ada tercalar, cari dengan perbuatan-perbuatan yang membawa kepada syirik. Tengok dia kata apa? Allah Ta'ala peringatkan kepada kita, wama yuqirru aktsarun nas, dia mengaku ada Tuhan. Dia mengaku ada Tuhan, tapi masih juga melakukan perbuatan syirik. Ni yang beratlah kita ni. Dalam hadis Nabi yang diriwayat oleh Ibn Abbas, kanal musyrikun, puak-puak kafir, dia pergi tawah, dia kata apa? Labbaika la syarika lak, labbaika Allahumma labbaik, labbaika la syarika lak. Kami menyahut seruan Allah, tidak ada sekutu bagimu. Nabi pun kata, wailakum qad. Berhenti sekat tu. Dah. Dia pergi tambah lagi, illa syarikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Tak ada sekutu bagimu kecuali partnermu. Siapa dia partner Tuhan? Siapa dia sekutu Tuhan? Hak Tuhan lantik. Pasal tu dia kata berhala ni bukannya Tuhan, tapi perantara di antara dia dengan Tuhan. Jangan main-main. Dia apa tahu tokoh kayu, tokoh batu, dia yang pahat, dia yang ukir, tapi tiba-tiba dia pergi sembah. Ini Tuhan kan ni? Dah, ini perantara saja. Ini kita kata ini perbuatan syirik. Mengaku ada Tuhan tapi buat. Itu hadis diriwayat oleh Imam Muslim daripada Ma'qil bin Yasar. Dia kata, aku pergi bersama dengan Sayyidina Abu Bakar jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, ya Abu Bakrin, lisyirk akfikum akhfa la syirku fikum akhfa min dabidin namli. Perbuatan syirik kamu lebih tersembunyi daripada pijakan semut di atas batu. Allahu Akbar. Abu Bakar tanya, ya Rasulullah, bukankah makna syirik itu orang yang mempersekutukan Allah Ta'ala dengan benda lain? Nabi SAW bersumpah, la syirku akhfa min dabidin namli,
Syirik tu lebih tersembunyi daripada pijakan semut di atas batu. Maknanya kita ni mengaku ada Tuhan, tapi kita mengaku juga ada kuasa lain yang lebih kurang tu juga, kan? Pasal itulah sangat berbahaya hari ni apabila orang duk ajar supaya kita pergi minta dengan kubur wali-wali. Dia kata berapa? Tok wali masa duduk atas dunia dia sibuk dengan makan minum lagi dengan anak bini. Bila duduk dalam kubur dia tak sibuk, dia free. Jadi kita pergi minta dengan dia lah apa-apa urusan. Tu dia. Jadi ahli sunnah kata kita pergi kubur untuk doa kepada orang mati. Orang lah ni pula terbalik pergi doa minta dengan orang mati kepada orang hidup. Ini terbalik. Ini perbuatan yang sangat berbahaya. Baiklah, kata Nabi SAW, nak ke tidak aku tunjuk pada kamu perkataan amalan yang boleh menghilangkan perasaan syirik. Sahabat-sahabat kata nak, kenapa tak nak? Ikutlah kita baca sini, biar kita hilangkan perasaan syirik. Allahumma inni a'udzu bika an usyrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Kena ingat doa ni. Ya Allah, aku minta berlindung denganmu daripada melakukan syirik dengan aku tahu. Hak kita tahu, kita minta berlindung. Gitu pak top pekon tabik lah. Wa astaghfiruka, aku minta ampun padamu ya Allah daripada melakukan syirik dengan benda aku tak tahu. Ada benda kita tak tahu. Inilah macam ni, syubhat-syubhat yang ditimbulkan. Nak berdoa pergi minta dengan tu, minta dengan ni. Ini tulah cerita orang pergi buat saka dalam sungai pula dah. Bising satu Malaysia. Ini permainan bomoh-bomoh ni sangat berbahaya. Duk ajar benda-benda yang pelik-pelik, minta berlindung dengan jin, dengan syaitan, jangan. Doa ni akhrajahul Bukhari fil Adabil Mufrad dan lain-lain para ulama kata di para hasanatnya sahih. Alhamdulillah. Ibnu Umar radhiyallahu anhu dia dengar seorang laki-laki bersumpah, la wal Ka'bah. Dia bersumpah dengan Kaabah. Ibnu Umar kata, la yuhlafu bi ghairillah. Mu jangan bersumpah lain daripada nama Allah. La, kita bersumpah wallahi wa billahi. Jangan duk main wa demi itu, jangan. Aku dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man halafa bi ghairillah faqad kafara au asyraka. Siapa dia bersumpah dengan lain daripada nama Allah Taala, maka orang itu syirik ataupun kufur. Wal iyazu billah. Hadis rawahu Abu Daud wa Tirmizi bi sanadin sahih. Ini bahaya syirik yang kita tak tahu. Maka satu lagi jenis syirik dia panggil syirik asghar, syirik kecil, iaitu melakukan riya dalam ibadat. Kita buat nak tunjuk ke orang. Ini bahaya. Di akhirat esok Tuhan kata, pergi minta pahala dengan orang itu. Mu solat nak tunjuk ke orang itu, pergi minta dengan dia pahala. Nak ambil mana kita? Ini hadis ini juga riwayat Imam Ahmad dan lain-lain. Baiklah para jemaah, itu sangat perbuatan yang berbahaya, melakukan syirik terhadap Allah Ta'ala. Maka Allah kata, wa ma yu'minu aktsaruhum, ada orang yang mengaku, bila tanya siapa dia jadi bumi, Allah, siapa dia langit, Allah, tapi pergi semua berhala lah. Itu dia panggil campur aduk. Kita orang-orang yang mengaku Islam ni, nama dia puak Syiah, bila dia nak minta apa, minta dengan Husain. Yang kita bimbang juga, masyarakat kita ni bila nak minta apa-apa, pergi minta dengan wali-wali, minta dengan syekh tu syekh ni. Kita kata jangan. Minta doa hak orang hidup tak apa. Hak dalam kubur tu bahaya. Dia kata jangan duduk sibuk dengan benda khilaf. Benda khilaf, kalau khilaf tu besar, siapa kata hak kata boleh, yang kata tak boleh. Kenapa kita nak ambil khilaf? Allah Ta'ala pintu langit terbuka, kita doa ya Rabbi, ya Rabbi, tak payah pergi cari orang yang sudah mati. Ingat baik, ini sangat perbuatan berbahaya. Ayat yang terakhir, afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min 'adzabillahi aw ta'tiyahumus sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Mengapa mereka bersikap demikian? Kenapa mereka berani macam ni? Kan? Hak kafir tu kafir total. Yang campur-campur ni mengaku ada Allah tapi pergi sembah benda lain. Mengaku beriman kepada Allah Taala tapi percaya juga benda-benda yang menyalahi hakikatut tauhid. Ini sangat berbahaya. Pada itulah menjadi kerja nabi-nabi memberi peringatan, tahzir, amaran terhadap perbuatan syirik.
Dan perbuatan syirik yang menjadi kufur ini, kerja para pendakwah menyampaikan kepada masyarakat supaya kita berada di atas jalan san, kita memahami benda itu bahaya. Ingat molek. Tengok 107, mengapa mereka bersikap demikian? Adakah mereka merasa aman dari datangi azab Allah yang meliputi mereka, atau didatangi hari kiamat secara mengejut sedang mereka tidak mengetahuinya? Kenapa kamu berani buat lagu tu? Maka Allah SWT tanya di sini, kenapa kamu berani buat macam ni? Adakah kamu rasa aman? Biasanya macam itulah, rasa aman. Ataupun mu tak mikir hari kiamat mari. Kiamat ni ada dua, tuan-tuan. Kiamat yang besar, tak berlaku lagi. Kita duk tunggu, tak tahu bila lagi. Satu lagi dia panggil kiamat kecil. Hak tu setiap hari kita tengok orang berlaku kiamat. Bila mati, kiamat lah bagi dia. Allahu Akbar. Sedang mereka tidak menyedari, tunggu mati kabar-kabar. Orang panggil mati tu kabar-kabar saja. Inilah jadi dalam ayat ini tanda para jemaah sekalian menunjukkan kepada kesahihan jawatan kenabian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa Nabi itu dilantik oleh Allah Azza wa Jalla dengan wahyu, dengan melalui perantaraan wahyu. Jadi kerana inilah para ulama mengatakan yang jadi Nabi ini semuanya laki-laki, tidak ada wanita. Tidak ada wanita yang jadi Nabi. Baik, tengok dalam ayat ini Allah Ta'ala sebut wa ma yu'minu aktsaruhum. Nah, ada orang beriman tapi mereka kafir. Macam mana nak buat tu? Iman dengan kafir ni macam air dengan api ni, dia tak boleh duduk sekali. Tapi macam mana ada bercampur di sini? Jawab di para ulama tafsir, dia kata anna hadzal iman yang disebut di situ innama imanul lughawi la syar'i. Iman pada nama saja, bukan pada syarak. Sebab hakikatnya dia tidak beriman. Macam mana dia beriman sedangkan dia kufur terhadap Allah Azza wa Jalla? Maka orang kafir, bila kita tanya dia siapa jadi langit, siapa jadi bumi, semuanya kata Allah. Jelas dalam Quran berapa kali Allah Ta'ala ulang soalan, dialog di antara orang kafir. Allah. Maka dia kata itu dia panggil iman dari sudut lughah, dari sudut bahasanya. Tapi dari sudut syar'inya mereka tidak beriman. Tak beriman. Kalau beriman dia tak buat syirik. Kenapa dia boleh iman dengan syirik? Tidak sekali kan. Yang kedua, wa ma yu'minu aktsarum bi anna Allah khaliqahu. Dan ada sekumpulan lagi juga memang manusia tak terima langsung Allah Ta'ala itu sebagai Tuhan dia. Ada juga. Yang ketiga, ulama kata kumpulan ini kumpulan munafikin. Beriman dengan lidah, hati tak beriman. Na'udzubillah. Yusyrikuna bi yu'minuna bi alsinatihim qawlan wa yusyrikuna bi qulubihim i'tiqada. Beriman dengan lidah, kata-kata dia, tapi kafir dengan hati dia dari sudut i'tiqad. Dari sudut i'tiqad. Allahu Akbar. Inilah yang kita bimbang para jemaah sekalian. Kita takut kita ni beriman dengan mulut je, hati tidak mantap. Wal'iyazubillah. Maka kena hati-hati kita jaga-jaga iman kita daripada rusak, daripada terperangkap dengan permainan-permainan syaitan. Baiklah. Episod yang ke-20 dalam surah ini, al-ibratu minal qisas al-Qur'ani. Ibrah, pengajaran, i'tibar daripada kisah-kisah Al-Quran. Sebab apa Allah Ta'ala hantar mari kepada kita dalam Quran ini banyak kisah-kisah umat-umat yang terdahulu. Pedah ke apa kak? Kalau kita nak kira, bagi tahu sekali cukup lah kan? Bagi tahu sekali cukup. Ni banyak kali Nabi kita diajar, diberi wahyu oleh Allah Ta'ala supaya mengulang-ulang balik kisah ni. Kenapa? Tengok ayat 108. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani
wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Allahu akbar. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inilah jalanku. Dakwah yang aku bawa ini jalan aku. Jalan aku ni macam mana cara? Kita tengok. Jalan dakwah aku ni, hadhihi sabili, hadhihi tariqati. Aku panggil manusia ilallah, ai ila tauhidillah. Aku menyeru manusia. Aku dan orang-orang yang menurutku menyeru manusia umumnya kepada agama Allah, kepada tauhidkan kepada Allah, ala basiratin. Tengok ni. Bukannya main pak turu, pakai kata, tak ada strategi, tak ada perancangan, tetapi dengan bukti yang jelas nyata. Itu dia panggil basirah. Maknanya Nabi kita dakwah dia ni dengan bukti yang sangat jelas, yang sangat nyata. Bukan kata pandai buat-buat gitu. Suruh tak jadi hak semalam, kita pindah pula hari ni. Itu dia panggil orang di parlimen lah gitu. Kerja parlimen memindah akta. Setiap kali bersidang akta-akta dipindah. Sebab itu otak manusia memikir. Sekali rasa kena, sekali tak kena. Sekali pemerintah ni suka, mari hak lain tak suka, pindah pula. Biarlah itu kerja apa dia. Jadi kita kerja dakwah ni bukannya boleh memindah-mindah, kita buat ala basiratin, di atas hujah keterangan yang telah diajarkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita pengikut Nabi, kita buat hak Nabi kita ajar, hak Nabi kita tinggalkan kepada kita, jangan kita reka-reka sendiri pula dalam perkara agama. Wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Allahu akbar. Maha suci, dan aku menegaskan, maha suci Allah dari segala i'tikad dan perbuatan syirik. Ada hak kata Tuhan ada anak lah, ada Tuhan ada partner, ada kawan, macam-macam hak dia kata. Kita bersihkan Allah Ta'ala daripada segala perkara tersebut. Dan bukanlah aku dari golongan orang yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Ini Nabi kita buat penegasan. Dakwah kita ni, jalan kita jalan tauhid, bukan jalan syirik, bukan jalan ikut-ikut orang tak tahu kalu. Kita ada jalan yang telah disebut oleh Allah Azza wa Jalla. Ayat 109. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ مِنْ أَهْلِ الْقُرَى أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Dan tiadalah kami mengutus rasul-rasul sebelummu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melainkan orang lelaki dari penduduk bandar yang kami wahyukan kepada mereka. Tengok ni. Tengok nota di bawah. Yakni Allah Subhanahu wa taala tidak pernah mengutus rasul-rasul dari kaum wanita. Tak ada. Orang laki-laki saja nabi, wanita tidak ada. Kata di para ulama hakal ijma' para ulama Islam mengatakan demikian. Ada juga yang khilaf ijma', iaitu dia panggil Ibnu Hazm. Dia kata ada beberapa orang nabi wanita. Di antaranya ibu Nabi Musa. Kan Tuhan kata wa auhayna ila ummi Musa. Wahyu pada mak Musa. Maryam, Sayyidah Maryam ada juga. Dan ini pendapat para ulama mengatakan tak ada nabi wanita. Dikata ada beberapa orang perempuan yang mendapat wahyu daripada Allah, maka mereka juga dikira nabi. Kita kata itu pandangan apa? Pandangan yang ganjil, pandangan yang tidak diterima oleh majoriti para ulama.
Ulama kata tak boleh, waktu syaz, pandangan yang kata Nabi wanita. Apalagi hak Nabi Melayu, lagi tak puk, kata orang Kelantan. Lagi tak boleh hak kira. Mengakui Nabi Melayu pula dah. Tak. Maka dalam ayat ini, Allah kata Nabi itu mesti laki-laki. Satu, Nabi itu mesti laki-laki, dan Nabi, tengok ni, Nabi mari mana? Dan Rasul-Rasul itu tidak dipilih dari penduduk kampung pendalaman. Sebab dia orang panggil orang darat. Pemikirannya tidak global. Tetapi dari penduduk bandar yang telah bertamadun. Jadi dua syarat. Pemilihan kriteria nak jadi Nabi ni, yang pertama apa dia? Laki-laki. Yang kedua orang bandar, bukan orang kampung. Kita kena ingatlah. Kita kalau orang kampung nak jadi orang bandar, nak jadi ini, kita kena pergi duduk di bandar, baru dia boleh jadi. Tapi bukan Nabi lah. Itu pendakwah ni. Zaman kita ini pun kena keluar ke bandar juga. Kalau kita duduk kapus saja, orang tak tahu pun siapa kita kan. Cuma zaman kita hari ni, zaman dia panggil zaman IT ni, zaman ada live ni, bolehlah duduk kapus pun kan. Itu pun kita kena pergi ke bandar juga, biar orang kenal dulu, baru kita balik duduk di kampung, bolehlah. Kalau tidak, nyanyi kita. Baik. Jelaslah kepada kita, Nabi laki-laki, perempuan tidak ada. Dia kata 2-3 orang perempuan ni wahyu tu. Itu wahyu bukan dengan makna wahyu hak mukjizat ni, tapi itu dipanggil wahyu. Allah Ta'ala beri kepada dia ilham supaya mereka dapat maklumat-maklumat yang telah diberi oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita, kepada mereka. Jadi alhamdulillah. Satu lagi, Nabi kita mari daripada penduduk mana? Penduduk bandar, tidak orang kampung. Tengok ayat seterusnya. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim. Dan maka mengapa orang-orang yang tidak mahu beriman itu tidak mengembara di muka bumi? Mu tak berjalan ke? Supaya merhatikan bagaimana akibat orang-orang kafir yang terdahulu dari mereka. Dan ingatlah sungguhnya negeri akhirat lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa. Oleh itu mengapa kamu wahai manusia tidak mahu memikirkan? Apa masalah? Banyak kali dah kita bincang tentang ayat ini. Ayat Allah Ta'ala cela, tegur puak-puak yang tak mahu memikir kan. Baiklah, ayat 110. Hatta idza stay'asa ar-rusul wa dhannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha'u wa la yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin. Orang-orang yang mendustakan agama Allah Ta'ala itu tidak diberi tempoh yang lanjut sebelum ditimpa dengan azab. Tak lama. Kecuali umat Muhammad ni tertangguh sikit nak banding orang lain. Hingga apabila Rasul-Rasul berputus asa terhadap kaumnya yang engkar. Putus asa ni bukan makna dia ni frah, kecewa. Maknanya orang panggil lama sangat dah dakwah, tak ikut juga. Gitulah maknanya. Maknanya harapan dia nak beriman tu tak ada dah. Jangan kata Rasul frah juga. Putus asa lah. Putus asa tak boleh kan. Mana putus asa dalam tempoh yang diberi. Terhadap kaumnya yang engkar dan menyangka bahawa mereka telah disifatkan oleh kaumnya sebagai orang yang mendusta. Dia kata Nabi itu pun bohong, pendusta, macam-macam tuduhan. Bila sampai peringkat tu tak ada lagi harapan mereka nak beriman, ja'ahum nasruna, Allahu Akbar, datanglah pertolongan kami kepada mereka, lalu diselamatkanlah siapa yang kami kehendaki. Habis tengok nota 434, yakni dengan kedatangan pertolongan Allah yang ditunggu-tunggu itu, maka terselamatlah nabi-nabi dan pengikut-pengikut mereka yang beriman, dan berbinasalah kaum yang kafir engkar kepada ajaran Nabi. Demikianlah sunnatullah, yakni peraturan Allah Ta'ala yang tetap berlaku zaman berzaman dan tidak akan mengalami sebarang perubahan. Orang dulu mati, orang kemudian mati, orang yang akan datang pun mati dengan sebab engkar terhadap perintah Allah.
wala yuraddu ba'suanil qaumil mujrimin, dan ingatlah bahawa azab kami tidak akan dapat ditolak oleh sesiapa pun daripada menimpa kaum yang berdosa. Habislah kita ayat yang terakhir dalam surah ini. Laqad kana fi qasasihim 'ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. الله أكبر. Habislah. Allah kata apa? Demi sesungguhnya kisah nabi-nabi itu, Nabi Yusuf, Nabi Yunus, tapi kita paling dekat dengan kita Nabi Yusuf lah. Kita dalam kisah Yusuf kan ni, mengandungi pengajaran yang mendatangkan iktibar bagi orang-orang yang punya akal fikiran. Hok mana akal tak mikir, tak jadi apa dia. Baca Quran awak belagu boleh, tak payah apa. Kisah nabi-nabi yang terkandung dalam Al-Quran bukanlah ia cerita-cerita yang diada-adakan, bukan cerita main-main, tetapi ia mengesahkan apa yang tersebut di dalam kitab-kitab agama yang terdahulu daripadanya. Nak mengesahkan hak ada dah dalam Taurat, dalam Injil, semua sudah ada. Dan ia sebagai keterangan yang menjelaskan tiap-tiap sesuatu. Hak pelik-pelik dalam Israiliyat duk kata ke Yusuf, tak usah percaya tu. Hak Tuhan tak sebut dalam Quran ni, tak usah duduk cari. Kalau cari jumpa benda pelik. Ana baca tafsir beberapa versi. Tafsir Muharrar ni menarik. Dia tak akan masukkan kitab Israiliyat. Kalau kita baca tafsir hak bercampur, kita pening kepala. Lagu ni. Jangan baca. Kita hak belajar sikit-sikit pun rasa pening. Kalau tuan-tuan hak tak belajar banyak ni, sudah. Oh lagu ni lagu ni Yusuf jadi ada benda-benda yang karut mari kita tak boleh nak tapis. Sebab tu ana sebut hari tu di awal dulu supaya tuan-tuan beli kitab Israiliyat dan hadis maudhu' di dalam kitab tafsir ditulis oleh Syekh Muhammad Abu Syahbah. Kitab ini telah diterjemahkan oleh banyak penterjemah, di antaranya Jakim menerbitkan buku ni. Cari kitab ni, menarik. Bukan hadis cerita-cerita diadakan, tetapi mengesahkan apa yang tersebut dalam kitab-kitab agama yang terdahulu daripadanya, dan ia sebagai satu keterangan yang menjelaskan tiada sesuatu serta menjadi petunjuk hidayah, rahmat bagi kaum yang mahu beriman. Itu dia panggil. Maka para ulama katakan, Ibnu Ashur kata, al-huda alladhi fil qasas, petunjuk dalam cerita-cerita yang Tuhan awak mari ni apa benda? Dia panggil al-ibar, pengajaran yang boleh menguatkan iman kita. Sama ada kita pergi tengok sendiri tempat itu ataupun kita baca, Allah Ta'ala gambarkan kepada kita kebinasaan orang, maka disitulah kita kena mengambil pengajaran. Jangan baca saja. Baca cerita tu, beli cerita kisah Nabi-Nabi, lepas tu tak ada pengajaran kita kata ini manusia yang tertutup pintu pengajaran, maka inilah orang yang paling tidak baik sekali. Maka dalam kisah Yusuf ini, tanda tuan-tuan, dalam kisah Nabi Yusuf AS yang kita baca ini, ada beberapa ta'ammulat, beberapa pengajaran. Wa man ta'ammala qissah Yusuf, siapa dia perhati kisah Nabi Yusuf, kita akan nampak benda-benda ajaib. Allah Ta'ala bagi ujian, Allah Ta'ala angkat darjat. Allah Ta'ala berlembah lembut dengan satu kaum, dan Allah Ta'ala bertegah dengan kaum lain pula. Maka siapa dia baca kisah ni tak ambil pengajaran, itu manusia yang sudah tertutup. Kita kata manusia yang sangat rugi, yang sangat rugi. Maka para jemaah sekalian, kisah Nabi Yusuf ini ada 5 sifat tanda. Kita sebagai penutup perbincangan, dalam kisah Nabi Yusuf ini ada 5 sifat. Sifat yang pertama, kaunuha ibratun liulil albab. Allah Ta'ala bawa mari supaya menjadi pengajaran iktibar bagi orang yang ada akal pemikiran, yang otak dia berguna, berfungsi, dia akan pengajaran. Satu. Yang kedua, maka hadithan yuftara, bukan cerita rekaan, fiction kalau kata orang main, cerita rekaan lah. Bukan Nabi kita sallallahu reka,
Bukan Nabi kita baca dalam kitab yang terdahulu, bukan Nabi kita pergi berguru dengan siapa-siapa, bukan dia buat apa, walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi. Cerita ini datang daripada Allah Azza wa Jalla. Masya-Allah. Yang ketiga, cerita Nabi Yusuf tafsil kulli syai'. Detail penjelasannya daripada awal Yusuf mimpi dalam telaga, dijual jadi hamba, istana Al-Aziz digoda oleh wanita, penjara, keluar daripada penjara, jumpa adik-beradik, jumpa ibu bapa. Alhamdulillah, kita telah melalui 18 episod cerita yang cukup menarik. Kalau kita tak dapat lagi pengajaran, kitalah manusia yang rugi, tak belajar betul-betul. Yang keempat, kaunuha hudan fid dunia. Kisah Nabi Yusuf ni menjadi pengajaran kepada kita di dunia. Tanda tuan-tuan, ana sudah kata beberapa kali, siapa nak elok anak dia, nak suruh anak dia comel, laki-laki ke perempuan, nak suruh kehidupan dia bahagia, laki-laki ke perempuan, nak suruh masyarakat harmoni, tadabburlah kisah Nabi Yusuf AS, penuh dengan adab, penuh dengan akhlak, penuh dengan etika, penuh dengan pengajaran. Kita kata Masya Allah, ni dek orang ni, kalau nak suruh anak comel, waktu mengandung baca kisah Yusuf. Masuk bulan yang ke-9 nak beranak, baca surah Maryam. Surah ni tidak diturun untuk melahirkan anak, untuk mencomelkan anak, tapi surah ini untuk mencomelkan akhlak peribadi anak-anak kita. Dua-dua surah kita baca, surah Yusuf akhlak, surah Maryam akidah. Itu dia panggil. Maryam, surah Maryam akidah, sebab Nabi Isa Abdullah, inni Abdullah. Isa kata, aku ni hamba Allah. Mari bawa kersia tukar sombak telinga, inni ibnullah, aku anak Tuhan. Habis nyetukar tempo. Mari akhir tahun kita berpakat ucap juga. Orang kata anak Tuhan, kita pun happy sekali dengan dia, pakai topi merah juga. Kenapa? Yang kelima, siapa dia mengambil pengajaran daripada kehidupan ini, kehidupan yang baik, pengajaran yang baik, maka Allah Ta'ala akan kaunuha sababan, menjadi sebab dia mendapat rahmat Allah Ta'ala pada hari kiamat. Sebab itu Tuhan sebut di sini, hudan lil muttaqin. Al-Quran itu menjadi petunjuk. Dan Alhamdulillah, lima perkara yang dapat kita ambil daripada kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita kepahaman yang baik, dan kita dapat manfaat daripada tadabbur kita daripada awal sampai ke saat ini. Kita sudah masuk ke siri yang ke-17. Alhamdulillah, siri yang 17 berakhirnya pada pagi Jumaat yang mulia 24 hari bulan Jumadal Ula 1442 dan 8 hari bulan 1 2021. Alhamdulillah, insya-Allah tamatlah kita suratu Yusuf. Insya-Allah kita akan sambung lagi dengan suratul Ra'di pada siri yang akan datang. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.